Datuk Wan Zulkiflee, Wan Ariffin akan dilantik sebagai Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Petronas berkuat kuasa 1 April 2015 sehingga 31 Mac 2018. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengumumkan beliau akan menggantikan Tan Sri Shamsul Azhar Abbas yang tamat kontrak perkhidmatan hari ini. Dalam satu kenyataan, Najib berkata kerajaan mengucapkan terima kasih kepada Shamsul Azhar di atas sumbangan beliau kepada Petronas sejak memegang jawatan tersebut pada 2010. Bagaimanapun, perkhidmatan Shamsul Azhar disambung dari 10 Februari 2015 sehingga 31 Mac 2015. Beliau telah berkhidmat dengan Petronas sejak 1975 dan memegang beberapa jawatan kanan pentadbiran. Wan Zulkiflee mempunyai pengalaman luas dalam industri petroleum negara dan kini merupakan Ketua Pegawai Operasi Petronas serta Naib Presiden Eksekutif Perniagaan Hiliran.